Nice, nice. Obstacle removed. Black. Bulldog. Suruh dia hidup, suruh dia hidup. Kejar, use operator. Mari bulldog lagi. Aku flash dulu lah. Aku flash. Banyak anjing itu tidak menjadi. One enemy remaining. Yo, flip. Duduk lagi ke kawan-kawan? Yes, bro. Alright. Kita ni panggil dia titik ending kan. Tak payah flash, tak payah parah tu. Alright. Anjing satu, anjing dua, anjing tiga. Tembak. Let's go. Abang, dua ikut. Mana ni? Oh, Han jangan sampai je tu. Last players. Habis lah. Oh, dia pun pakai bulldog. Dia pun bulldog. Titi anjing tu dia kena. Titi anjing kita kena tukar. Kita kena anjing kot link pula. Alright. Anjing kot dalam ni pula. Kita masuk dalam tu. Mana? Pintu tu terus. Alright, cok. Venom si panah. Dia berita mampu. Mesti dia cakap budak ni trolling ni. Kena report kita bapak. Leju. Kam ni pergi. Bang, saya anjir paling pantas bang. Allah ma. Masuk semua. Hei, lepas dia. Dekahan tadi. Dah. Ha. Ada kanan. Fuck. Kill. Reloading. Oh, abang tunggu kita sebab kita kaki rush. Okay, nice. Nice. Skill anjing kita. Macam dari B ke A? B ke A ke A ke B? B. Kursa B ya B kita punya sini pula. Fucking nice job. Nice job. Aduh, ni titik hantu pakai ghost. Titik hantu kena jalan. Tak ada bunyi. No. Ni titik hantu lah tu kena. First round titik hantu. Aku nak beli ghost lah. Oh, ghost lah. Okay, alright. Semua ghost. Jalan. Hantu tu ni. Titik-titik hantu ni. Oh ya, siapa nasib baik apa? Kita kasih sengat sekali. Anjing kan? Boy. Anjing. Hawaii pun tiba eh. Tiba. Mana ada istilah Hawaii pun ni meh. Duk kata. Pabit. Kam, titik-titik dok. Jangan berjaya. Ada bulldog lah, ada husky lah. Jom ikut Ali. Woof. Baik. Nice. Kena dorang. Guys. Push baru tip. Teruskan.
Teruskan gila dah. Go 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 go. Tak. Eh, ni pernah B. One enemy remaining. One enemy remaining. Anjing ni kot. Kiri kiri ni. Main-main dengan taktika anjing. Ini elektrik sudah datang. Dia dah anti. Dia boleh tiba yang ball kat side. Bimim, bimim, bimim. Nice. Nice, titik anjing. Dia main, dia main, dia main, dia main, dia main. Oh, Min. Sorry, Min. Terima kasih, kawan. Kat side, ada dua orang. Habi pula, habi. Ada dua, ada dua, ada dua. Nice, nice. Mantap, wah, anjing. Skill anjing ni kita baru dia baru kita boleh copyright ni. Bulldog style. Jom tapi A block. Tinggalkan ke Reno. Ah, yang ni tak buat lagi. Yang ni tak buat lagi. Oi. Yang belakang tak buat lagi. Aduh. Yang anjing doggy style. Angke bom ada. Oh, Allah. Oh, masuk kiri, on your left, on your left, on your left, left. Oh, left. Oh, nice. Yo, mantap bau. A little bit, a little bit, a little bit. Aku blur habis kot tadi. Kalau tak dah habis, habis tu ni. Lukman, yo yo yo. Oi, Lukman, kita orang dah buat ni. Taktik anjing ni. Bulldog punya. Tactical. Weh, budak waru weh, budak waru. Kenapa budak waru weh? Weh. Kali ni anjing pelahan ni. Kita duduk dekat sikit baru kita lepas tali tekuk kita. One enemy remaining. Oh, nice. Guys, inilah penentu kita, guys. Rena, Rena, come, Rena, rekam. Wake up, Rena. Wake up, Rena. By the dog. Ada anjing kuning, anjing dia purple, kita, anjing orange, anjing hitam. Let's go. Wait, support, support, support. Stay though. Oh. Yeah. Aku dah tahu position kalau plan tu je kan stay belakang tu. Bulldog, you know. Defenders win. Bulldog, bulldog, bulldog.